cuma kita dah masak nasi goreng. Nama saya Amirul Azmi. Nama saya Tyson. Dan kami akan masak nasi goreng. Nasi goreng Cina. Okey. Bahan-bahannya adalah bawang, telur, sosis, sayur campur, nasi, secukup rasa, garam, minyak. Lep. Mari kawan-kawan kita masak. Kawan-kawan, masukkan minyak dulu. Lepas tu kita masukkan bawang. Kawan-kawan, kita masukkan sosis. Paprika. Masuk je semua. Senang. Sekarang kita dah siap. Sila makan. Nasi goreng sedap. Saya masak sebelum melekat. Nasi goreng sedap. Nyam nyam nyam.